Chapter yang kedua, fungsi kuadratik latih diri 2.1 soalan nombor 1F. Selesaikan persamaan kuadratik berikut dengan menggunakan kaedah penyempurnaan kuasa 2. Berikan jawapan betul kepada 3 tempat perpuluhan. So kita nak tengok soalan F. Okey, dia bagi kita persamaan kuadratik. Negatif 2X kuasa 2 tambah 7X tambah 6 sama dengan 0. Okey. Okey, sebelum kita boleh gunakan kaedah penyempurnaan kuasa 2, awak kena make sure dulu A awak ialah positif 1. A itu ialah perkali kepada X kuasa 2. Okay. So sekarang ni A kita ialah negatif 2. So kita kena hilangkan dia. Macam mana nak hilangkan dia? Kita kena bahagi negatif 2 lah. So semua sekali kena bahagi dengan negatif 2. Okay. So negatif 2X kuasa 2 bahagi negatif 2, hilanglah negatif 2. So dapat X kuasa 2. So maksudnya sekarang ni A kita ialah positif 1 kan? Okay. Okay, lepas tu positif 7X bahagi negatif 2, awak akan dapat negatif 7/2X. Okay. Okay, lepas tu positif 6 bahagi negatif 2, awak akan dapat negatif 3. Okay. Lepas tu kosong bahagi negatif 2, awak akan dapat 0. Okay, so dah jadi macam ni. A kita dah positif 1 kan? Barulah kita boleh gunakan kaedah penyempurnaan kuasa 2. Okay. So B kita nanti awak kena ambil negatif 7/2. C kita negatif 3. So jadi jangan ambil B sebagai 7. B kita ialah negatif 7/2. Okay, so sekarang ni kita pindahkan C kita ke belakang. So dia akan jadi negatif C lah. So negatif 3 ialah positif 3. Okay, dah jadi macam ni. Kita akan tambahkan B per 2 kuasa 2 dekat sebelah depan dan sebelah belakang. Okay. Tambahkan dekat sini dan juga dekat sini. Okay. So B kita ialah negatif 7/2. So ambil yang ni, jangan ambil yang ni. Okay. So tambah B per 2 kuasa 2. Yang belakang pun tambah B per 2 kuasa 2. Okay. So bila kita dah tambahkan B per 2 kuasa 2 dekat sebelah depan dan sebelah belakang, ungkapan sebelah depan ni kita akan tulis dalam bentuk pemfaktoran. So macam mana nak tulis dalam bentuk pemfaktoran? Okay, mula-mula awak buat bracket, lepas tu awak buat kuasa 2. Okay, lepas tu untuk sebutan yang dekat depan ni, awak ambil X ni bawa turun. Okay, untuk sebutan dekat belakang ni, awak ambil yang dalam bracket dekat belakang ni, bawa turun. Okay, yang dalam bracket ni, kalau awak masuk dalam kalkulator, negatif 7/2/2 kan? Awak permudahkan, awak akan dapat negatif 7/4. So, sebab tu cikgu tulis kat sini, negatif 7/4. Okay. Okay, so dekat belakang pula awak dah selesaikan lah, masuk dalam kalkulator, awak akan dapat 97/16. Okay. Okay, so sekarang ni dah sampai sini, kita dah boleh cari nilai X. Pindahkan satu per satu objek yang bukan X dekat belakang. Pindahkan ke belakang, so nanti biar X dan sorang-sorang ke depan sebagai subjek. Okay, kuasa 2 pindah belakang jadi punca kuasa 2. Punca kuasa 2 97/16. Okay, so bila punca kuasa 2, kita akan ada dua nilai, iaitu satu positif, satu negatif. So sebab tu cikgu tulis positif negatif, supaya nanti kita tak tertinggal untuk buat dua jawapan untuk nilai X. Okay, lepas tu, kuasa 2 dah pindah kan? So yang tinggal dekat depan ialah X tolak 7/4. So negatif 7/4 pula kita kena pindah ke belakang. Jadi positif 7/4. Okay, so X tinggal seorang kat depan. Okay, so sekarang ni kita selesaikan ni untuk dapat jawapan, untuk dapat nilai X. Okay, so cikgu selesaikan yang positif dulu. Okay, so positif punca kuasa 2, 97/16. Okay, lepas tu ke kanan lagi. Okay, tambah 7/4. Okay, sama dengan kita nak dalam perpuluhan kan? So tekan perpuluhan. Okay, bundarkan kepada 3 tempat perpuluhan. So 4.212. Okay. Okay, untuk yang negatif pula. Okay. So cikgu just letak ke depan ni negatif. Ke kiri. Okay, so letak negatif sama dengan perpuluhan. Okey, 3 tempat perpuluhan. Negatif 0.712. Okey. Okey. So dapatlah X sama dengan 4.212 dan negatif 0.712. So ni jawapan dia.